Kau kena bawa lagu ni. Okey, kita membangkitkan semangat belia benci PAS. Boleh? Tulis. Belia benci PAS. Ni tema lagu dia lah. Belia benci PAS. Dapat? Aku dah pakai mic ni. Belia benci PAS. Tulis. Dia kalau apa nak clue dia, dia macam ni. Dia bunyi je. Parti PAS durjana kau penghancur bangsa, kau musuh rakyat, kau musuh negara. Kini kami teguh, kini kami kuat. Nampak tu? Jangan habiskan usia muda, semangat bangsa bergelora. Tanpa PAS kita berjaya. Okey, kita mula balik dengan PAS durjana. Parti PAS durjana, parti PAS durjana kau penghancur bangsa. 1, 2, 3. Parti PAS kau durjana penghancur bangsa. Kau musuh rakyat, kau musuh negara. Kini kami teguh, kini kami kuat. Makan PAS kami lembut, hancur PAS jaya jelata. Kami anti parti PAS, kami benci padamu. Sekutu kita berani mati PAS. Punya bangsa tanpamu. Mari semua, mari saudara. Jangan habiskan usia muda. Semangat bangsa bergelora. Tanpa PAS kita berjaya. Memang lagu ni best. Pak Yuta lagu ni best. Kan? Sonok lah. Sonok best lagu ni. Ha, aku record jangan risau. Cantik! Cantik!